好，各位亲爱的朋友，大家晚上好，欢迎来到我们龟腰树，元天上帝庙的现场来观赏我们今年度庆元天上帝千秋宝诞的歌台晚会。那我们主办单位主办了两晚，那今晚就是我们的第一晚。哦，那非常在此呢，再非常感谢我们所有朋友，谢谢你们的来支持。那我们的主办单位也非常细心，哦，有准备了这个美食。那我们刚到的朋友，哎，可以烧个香，然后用餐，然后就来观赏我们的节目。那今天晚上呢，除了这个，除了歌唱节目，那我们有拍卖哦，那给卖有来浪，所以呢，请朋友无论是本地还是外地的朋友，请你多多支持我们今年度啊，就是我们的龟腰树的拍卖，谢谢大家。哎，那还有我们今年度的节目非常丰富，我们邀请了我们来自本地几位著名的歌手，也聘请了我们来自巴丹岛的一位非常著名的，那还有两位，哎，大家非常熟悉的这两位在我们新马也非常著名的、非常红的两位，那就是我们的一文，还有我们的嘉敏小姐，那还有我们来自巴丹岛的，就是我们的 Jenny 小姐。那等一下，请朋友慢慢欣赏我们今天晚上的节目。来，在还没有邀请我们第一位歌手出场，在此呢，我请所有的朋友，来个热烈掌声送给我们的乐队 The Ocean Blue。哎，我知道哦，今天就是，这个下雨天啊，下雨天好，留客天啊，雨呢，这个是。是就是水嘛，水为财，哎，那希望今天我们所有在场的朋友，来到我们这个寄过来的朋友哦，全部都有财啊，全部都发大财，哎，来来来，我看到刚刚来的朋友，来欢迎欢迎，哎，用完餐了，快点快点入场哦，我们的节目又开始了，来。各位亲的朋友，那今天晚上第一位要出场的就是我们来自本地的 Vicky 小姐，为您带一首《堆堆堆》，来掌声欢迎。OK， 谢谢我的青苔司仪，来第一首歌曲啊，来这首《堆堆堆》送给大家。千里盼千重山，千里感谢我相随，万里月来你声，万里秋，万里烟，万里风送我相见。什么款的撒去，什么款的感谢，什么款的遥远，别讲情嘛在风中，什么款的爱情，什么款的坠落，什么款的温柔，让我日夜拢想。情归情，浪子会断线，如今拢缘在去。情归情，浪子会断线，如今拢缘在去。Shut up.
会喜欢这首歌曲，哇！谢谢你的可爱的双手，一点点点是可以了哈，谢谢。那有下一个雨哈，那雨为财哈，那阿六比尊你哈，这个是财雨。OK， 谢谢，啊，谢谢，非常感谢那个老板送的这个红包哈，还有点唱曲子。等一下，阿伯先给你，因为等一下留两轮的时间哈。那首先呢，简单自我介绍，我是来自丹中槟榔的 Vicky， 也是在杜菲尔，非常感恩，非常感谢我们的 GoATM， 还有所有的 Chocolate 的投下理事会哈，今年度邀请我来到此地跟大家表演相见，谢谢。那等一下有拍卖会哈，那请问的老板老板娘不如本地还是外地，大力的支持 ，Hello 哥，谢谢。OK， 来那我话不多说了哈，来安排最后一首歌曲，这首点单曲子《我的好兄弟》。来安排这首点单曲子，这首《我的好兄弟》来送给刚才点单曲子的帅哥，来送给您。兄弟，心里有苦你对于我说，千万大路一起走，哪怕是河也一起过，哭得累一点又能算什么，在你需要我的时候我来陪你一起度过，我的好兄弟，心里有苦你对我说，人生难得起起落落，还想要坚强的生活，苦过笑过，至少你还有我，朋友的心最大的难得，相遇
而你泪光的时刻，让我为你唱首歌。我的好兄弟，心里有苦你对我说，千万大路一起走，哪怕是河也一起过，苦的那一点又能算什么。在你需要我的时候，我来陪你一起度过。我的好兄弟，心里有苦你对我说，人生难得起起落落，还想要坚强的鲜活，哭过笑过，至少你还有我。曲的老板还有现场朋友，现场会喜欢这首歌曲。还有谢谢刚才我们老板你送的这个红包，还有谢谢谢谢谢谢我们 Vicky 小姐。好 ，OK， 下面再邀请下位歌手出场呢。OK， 给大家认真干了，我们再继续我们的节目。那接下来呢，再邀请一位，也是我们来自本地的赵玉玲小姐，为您带首《我只在乎你》，来过亲朋友，掌声欢迎。Thank you， 谢谢。来，这首《我只在乎你》送给大家。将会是在哪里？日子过得怎么样？人是是否要珍惜？也许有些某一人过着平凡的日子，不知道会不会也有爱情甜如蜜。任时光匆匆流去，我只在乎你。活下去，任时光匆匆。
恤这首《我只在乎你》送给大家。各位亲爱的朋友们，大家晚上好，谢谢你掌声，谢谢你把你调送上来的彩带哈。那首先简单自介绍一下哈，我是来自本地的玉林，那今年也是非常高兴，也非常荣幸能站在吉国内这边为大家跟大家相见，也是有感谢所有全部的班尼迪亚哈。来，老师第二首歌，来第二首歌也是最后一首歌，安排这首《龙珠回头》送给大家。谢谢谢谢我们玉林小姐。那好，先为我们欢迎我们来自本地的小慧小姐，为你带首《热情的沙漠》，来掌声欢迎。我的热情好像一把火，燃烧了整个沙漠。他厌倦了我，也会多吃我，他也会把我这把爱情的火。沙漠有了我，永远不起波，开满了青春与花朵。我在高山茶，你在金山河，陶醉在沙漠里的小爱。你给我少一点炙热，我心窝，我给你小微风吹开的花朵，爱情的小花朵属于你和我，我们俩的爱情就像热情的沙漠。
整个沙漠。爱人见了我也会躲起我，他也会怕我这把爱情不过。沙漠有了我永远不寂寞，开满了青春的花朵。我在高山上，你在金色河，陶醉在沙漠里的小孩歌。你给我少一点痴人我心窝，我给你少一朵再开的花朵。爱情的小花朵属于你和我，我们俩的爱情就像热情的沙漠。我的热情好像一把火，燃烧了整个沙漠。他厌倦了我也会躲起我，他也会把我这把爱情的火。感谢你，还有谢谢大家鼓励掌声，还有我们刚刚老板你说的这个彩带，谢谢大家。那么大家晚上好，首先来个简单介绍一下，我是来自丹东槟榔的小慧。那么呢，今天晚上也是感觉非常的荣幸能够有这个机会来到机构来这里为你大家演出。那么接下来我们就话不多说，安排最后一首歌曲，因为等一下也有这个拍卖会，希望大家您等一下多多支持，多多帮忙，来继续安排最后一首歌曲。两排最后一首歌曲送给大家，这首福建歌《东山再起》，谢谢。You are
小慧小姐，好，欣赏过了我们来自本地小慧小姐的演唱。那接下来呢，为您介绍哦，就是我们今年度的特别嘉宾，那就是我们来自邻国的一位美女，我非常著名的一位，那就是我们的嘉敏小姐。今天晚上第一首歌为您带一首《可可托海牧羊人》，来掌声欢迎我们的嘉敏小姐。来送上第一首歌曲，阿培这首《可可托海的牧羊人》。是不是因为那里有美
曲《可可托海的牧羊人》献给大家，谢谢哇！竟然今天下了一个发财雨，还是感谢你们掌声，感谢在场所有的嘉宾朋友们，谢谢大家的到来。来，先来个小小的自我介绍，在场的朋友们，大哥大姐、理事会朋友，大家晚上都好，我是来自马来西亚的赖嘉敏。哇，今天很开心，也很荣幸有这个机会来到这里，跟大家一起庆祝我们今天的个中秋啊。OK， 那呢，希望今天为您安排的歌曲大家都会喜欢，也都会满意。怎样？非常感谢这个老板送上来这个彩带哈，感谢感谢。那今天那个时间比较紧凑，因为待会儿还有雷浪啊，所以希望大家稍会呢也是可以多多的支持。来，先安排了下一首歌，我们老师来安排这首。好，接下来送上这首《后干瓜》，献给我们在场所有的朋友们安排的这首。就熬夜心虾来送给你们，相当会喜欢，谢谢。同样非常感谢我们的 Ocean Blue， 感谢我们的老师们。怎么还是能能我就做为做有你偏偏来变卦，我想袂晓你哪会这喜欢，欺骗了我，欺骗着我，石头的烂，请你来相信我。最后的结果也是无法做，你想甲就爱，强强一次你好大，小王最心。
谢谢你走秋傲的心声，献给大家，感谢你两个拍拍下。谢谢，谢谢我们的特别嘉宾，我们的美女嘉明小姐，大家对她应该很熟悉吧？哦，已经来了数次了，来到我们当中避难啊。Baik, sudah kita saksikan Miss kita, yaitu Miss Chamin membawakan dua buah lagu. Baik, di sini saya mewakili panitia Cikole mengucapkan selamat malam dan selamat datang Wakil Bupati Kabupaten Bintan yaitu Bapak Adi Muksid. Selamat malam, Pak. Iya. Terima kasih telah meluangkan waktu menghadiri acara sembang keselamatan Cikole. Terima kasih. Oke, kita lanjutkan lagi acara malam ini. 好，接下来我们欢迎就是我们来自本地的乐美小姐，为您带来一首《你愿意，我愿意》。来，各位群朋友，掌声欢迎我们乐美小姐。
哇，那谢谢，不好意思啊，打扰一下。Baik di sini kami mewakili panitia mengucapkan selamat malam dan selamat datang Dandim 0315 Tanjung Pinang Letkol Infantri Eka Ganta Chandra SIP MIP. Selamat malam, Pak. Iya, terima kasih telah meluangkan waktu menghadiri acara sembahyang keselamatan di Cikole. Oke, kita lanjutkan lagi. Sorry ya. Oke, baik. Selamat malam semuanya. Perkenalkan. Hujan ya, enggak apa-apa. Kalau orang kami hujan banyak rezeki ya. 天不作人之美啦，哈，没事。 下点财，发给大家。那也是同样的欢迎大家来到我们的奇哥嘞哈，很开心今年度有这个机会来到我们本庙，非常谢谢我们所有的头家理事会，谢谢您上来这个彩带。啊，我就安排我们最后一首歌，来安排一首比较抒情的，这首《爱琳都维奇》，安排送给您大家。 Thank you.
Terima kasih pada artis kita dari kota Tanjung Pinang yaitu Yue Mei. Baik, kita lanjutkan lagi acara malam ini. Hai, nama saya Cixiu, mana Cixiu. Nah, Cixiu呢, ya sudah, saya hanying woman, saya wei ke show, nah, justru, woman lai jepen di de Li Ling Xiao Jie, wei ning da lai show, Xiao Sa, Zhou, Yi Hui. Lai, gue cien peng yo, zang shung huan ying Li Ling Xiao Jie. Pinang 的莅临，很高兴，也特别的感谢我们的巴尼爹，让我再一次有机会来到这里为大家演唱，也非常感谢我们老板送上来的彩带哦，谢谢。好的，我的第二首歌曲，我们就安排一首，来，我们安排一首老歌，这首
爱的路上千万里，送给我们全场的朋友，希望你会喜欢这首歌曲。那等一下有拍卖啊，请大家大力的支持一下。谢谢我们丽玲小姐。好，接下来我们再欢迎我们来自本地的丽珍小姐为您带首《许多年以后》，来掌声欢迎丽珍小姐。相信我们的未来，也许你会明白我给你的爱，永远不会放手，也不会离开。不管今后的路有多苦，我也会让你感觉到幸福，你就是我这一生的赌注。如果我们经过许多年以后，你是否还爱我？
是否还会依偎在我怀中，叫我一声宝贝？直到我们剩下最后一口气，你是否还记得曾经说过下辈子再爱我一次？首歌曲许多年以后，希望大家会喜欢，还有送给我们点上的朋友哈，谢谢，还有感谢你有心送来的彩带，谢谢。那么各位亲爱的朋友们，大家晚上好，那也是来个介绍一下，我是丽珍。那么呢，今年度也是特别的开心，特别的荣幸能有这个机会来到我们的机构内跟您大家相见，为您大家演出啊，谢谢我们的合家理事会，我们的巴尼蒂亚。OK, baik di sini kita mengucapkan selamat malam dan selamat datang Danrem, Danrem 033 Wira Pratama, yaitu Brigjen TNI Jimmy Watuseke. Selamat malam Pak, ya, selamat menghadiri acara sembahyang keselamatan di Cikole. Terima kasih telah meluangkan waktu. Juga di sini kita mengucapkan selamat malam kepada dan selamat datang pada Bapak Bobby Janto. Canali umum Pak Bobby Cho Canali. Mekan tau. Huanying huanying umum. Ayah, puh hau yisi Pak Bobby. Xiaoyu dan hou meyau tanji. Ni hao ni hao. Huanying huanying. Wah, wamen you jian mei lah. Huanying letau wamen cikolek si. Oke, terima kasih Pak telah hadir di tengah-tengah kita. Terima kasih pada undangan kita semuanya. Baik, kita akan lanjutkan lagi acara kita. Kita lain, woman Li Zhen Xiao Jie zai qi xu. Hao, xie xie. 来，那么就继续安排第二首歌送给大家，安排这一首谢谢你的爱来特别送给大家，还有感谢我们的朋友您送来的彩带，谢谢您。OK, 来，不好意思哈。那我们就换歌 ，OK， 这首歌没有跟老师配合过，来，那么我就继续安排换一首歌送给大家哈，来这一首《过路的晚风》送给您，谢谢。还有看到我们很多来到现场的朋友，也是等一下有我们这个拍卖活动，请大家多多支持，谢谢。雪儿
觉得世界好小好小，小得连个信任的人都不好找，敌人装着朋友的微笑，你从来都不曾没真心需要，让人深信的事太少太少，小的任何事都需要你用心找，没人懂你来路不明的烦躁，没人过问又来一桌的寂寥。我想问问天上的月亮，你是否拥有外出，是否掏心掏肺对谁你都毫无保留，最后往事如沧海难留，最后对错是覆水难收，过路的晚风你能否为我停留，人间红尘往事多少有些不堪回首，要去与我共饮一杯时间的愁，爱恨情愁却醉在心头。觉得世界好小好小，小得连个信任的人都不好找，敌人装着朋友的微笑，你从来都不曾没真心需要，让人深信的事太少太少，小得任何事都需要你用心找，没人懂你来路不明的烦躁，没人过问又来说的寂寥。我想问问天上的月亮，你是否拥有哀愁，是否掏心掏肺对谁你都毫无保留，最后往事如沧海难留，最后对错是覆水难收，过路的晚风你能否为我停留，人前红尘往事多少有些不敢回首，要去与我共饮一杯时间的愁，爱恨情愁却醉在心头。我想问问天上的月亮，你是否拥有哀愁，是否掏心掏肺对谁你都毫无保留，最后往事如沧海难留，最后对错是覆水难收，人前红尘往事多少有些不堪回首，要去与我共饮一杯时间的愁，爱恨情愁却醉在心头。谢谢，献给大家过路的晚风，谢谢大家你们的彩带，那我们把时间交给我们的司仪。谢谢谢谢我们的丽珍小姐，那好，接下来我们再欢迎我们的特别嘉宾，那就是我们的逸文小姐，为你带一首小苹果，来贵亲朋友掌声欢迎。大家晚间好，是个伟大的词，摘下星星送给你，摘下月亮送给你，让它每天为你升起，变成蜡烛燃烧成奇迹，为照亮你，把我一切都献给你，只要你欢喜，你让我每个明天都变得有意义，生命虽短爱你永远不离不弃，你是我的小呀小苹果，怎么爱你都不嫌笑脸温暖我的心窝，点亮我生命的火，火火火火火，你是
让每天都新鲜。有你阳光很灿烂，有你黑夜不黑暗，你是白云我是蓝天。春天和你漫步在精神的暖冬天，夏天陪你一起仰天看星星眨眼，秋天和你一起徜徉在金色麦田，冬天雪花飞舞有你更加温暖。你是我的夏日小苹果，怎么爱你都不嫌多，红红的笑脸温暖我的心窝，点亮我生命的火，火火火火火。你是我的夏日小苹果，就像天边最美的云朵，春天又来到辽阔，开满山坡，种下希望就会收获。小呀小苹果，怎么爱你都不嫌多，红红的笑脸温暖我的心窝，点亮我生命的火，火火火火火。你是我的小呀小苹果，就像天边最美的云朵，春天又来到辽阔，开满山坡，种下希望就会收获。小苹果送给大家，我们今天人潮非常多，可以来听听看全场的掌声好不好？我们坐在上面还有坐在前面的朋友一起来，一二三，谢谢你们的发财掌声，谢谢。虽然今天有这个下着雨了，不过人潮还是非常的多，非常感谢大家还是冒着雨来到这边。今天呢非常非常的开心，我是来自马来西亚的怡文，今天很开心来到这边看到这么多的朋友，非常的荣幸可以参与的今天的这个歌唱节目。来继续我们安排下一首歌曲，也谢谢朋友的这个送上的彩带，谢谢。来安排下一首歌，因为这个等一下有拍卖，所以呢只有两首歌曲的时间。这首歌曲呢我安排一首丢酒歌，来这首切相这圣名来送给大家，谢谢。好，知道我们在印尼的朋友大家都是讲潮州话的，对不对？那么我本身呢也是丢酒囊，可是我不会说丢酒的啦，但是我会晓唱潮州歌。来，谢谢我们的乐队老师。
会结好婚姻，转嫁到拎重高，三个车来过美婚，三只黄来四只猴，家家红车变乌乌，我对阿兄解怒气，来晚遐吃无精神，出门行路爱小心，莫去搭着过会塞车。好事歹打你听，好歹也是去注定，崎岖道路也着命。别人宝推困倒，别人红事推了工，因管在世来注定，三妻四妾是你命，无红无宝也命惊。十界光头九界富，十界赌鬼九界输，强仔也得推一运，命歹运好样样顺。七相姐来算命，是好是歹打你听，好歹也是天注定，崎岖道路也着行。别人宝推空倒，别人暗时推了工，因管在时来注定，三妻四妾是你命，无红无宝也命惊。十界光头九界富，十界赌鬼九界输，强仔也得推一运，命歹运好样样顺。七相姐来算命，是好是歹打你听，好歹也是天注定，崎岖道路也着谢谢，我们第二场的时间再见，谢谢。谢谢我们一文小姐。Baik berikutnya yaitu kita akan mempersilakan dengan hormat Bapak Wakil Bupati Kabupaten Bintan, Bapak Adi Muksid untuk memberikan sambutan. Kami persilakan dengan hormat. Lai, kami cang seng huan ying. Kami de Bapak Hadi Muksid, wei da jia zi ci. Selamat malam Bapak Ibu sekalian. Terima kasih sudah hadir dan ramai sekali. Yang saya hormati Bapak Danrem, Bapak Jimmy, Bapak Dandim, Bapak Eka Ganta, Bapak Bobby Jayanto. Selamat malam Pak. Kapolres Bintan atau yang mewakili, ada Pak Kapolsek. Kapolres Tanjung Pinang atau yang mewakili, ada Bapak Kasat Lantas. Dan tentunya seluruh hadirin yang berbahagia. Saya dengar di sini juga ada dari, selain dari Tanjung Pinang, Bintan, Batam, dan juga dari Malaysia dan belahan dunia lainnya. Di sini protokol mempersiapkan pidato cukup panjang Pak, dan saya rasa saya enggak berpanjang bercakap-cakap. Saya cuma ingin mengucapkan selamat ulang tahun untuk Kelenteng Dewa Nguang Tian Xiang Ti, Yayasan Paramita Cikole. Semoga kita dapat bersama-sama bersilaturahmi dan bersuka cita serta berbahagia malam hari ini, dan selamat menikmati hidangan yang ada dan musik yang ada.
Ya, cukup sekian dari saya. Selamat malam, terima kasih. Selamat malam Bapak Ibu. Itulah sambutan dari Wakil Bupati Kabupaten Bintan, Bapak Adi Muksid. Terima kasih. Halo, 接下来呢，我们欢迎我们的 Pak Bobby 为我们致辞。 Selamat malam dan salam sejahtera untuk kita semuanya. Salam sehat untuk seluruh pengunjung yang ada di sini, yang sama-sama kita hormati Bapak Danrem 033 Wira Pratama, Pak Jamie, yang saya hormati juga Wakil Bupati yang barusan memberikan sambutan, yang saya hormati juga para Dandim, Kapolres atau yang mewakili, serta Bapak Ibu, tokoh-tokoh masyarakat, pengurus-pengurus kelenteng yang tidak dapat kami sebutkan satu persatu. Tajia Wan Sang Hao. Sesie. Terima kasih kepada panitia yang mana telah merencanakan kegiatan ini tahunan, yang malam ini biarpun hujan pun begitu ramai, luar biasa. Nah, kita sama-sama tahu setiap tahun Kelenteng Wang Siang Siang Ti itu merayakan perayaan sembahyang keselamatan. Memang ini sudah tradisi, Komandan, sudah dari dulu-dulu. Setiap tahun di Bintan ini ada sekitar 33 kelenteng. Ya, jadi inilah tempatnya kita memohon doa, minta keselamatan, dan disinilah tempat kita bisa bersilaturahmi antara sesama warga yang dari Bintan, dari Tanjung Pinang, Malaysia, Batam, semua berkumpul di sini. Saya mengucapkan terima kasih banyak kepada panitia. Semoga pada malam hari ini ada acara lelang. Kita juga mengharapkan partisipasi daripada Bapak Ibu yang memberikan dukungan lelang, yang mana hasil lelang tersebut adalah untuk pembinaan kelenteng kita setahun sekali. Jadi kalau ada hasil lelang, ya ini diperuntukkan untuk perawatan, pembinaan oleh kelenteng-kelenteng yang ada di Bintan maupun di Tanjung Pinang, Pak. Jadi kalau Bintan ada 30 sekian, di Tanjung Pinang pun ada 20-an, Pak. Jadi inilah tempat yang kita bisa ketemu dan silaturahmi. Mudah-mudahan dengan silaturahim ini, kita sesama masyarakat Bintan, Tanjung Pinang, lebih luas masyarakat Provinsi Kepulauan Riau dapat meningkatkan kerukunan silaturahim yang kita dambakan. Semoga kita sama-sama hidup di sini dalam keadaan damai dan tentram. Tentunya juga harus ada partisipasi dari masyarakat semuanya. Saya ucapkan terima kasih dan mohon malam ini kepada donator-donator bisa memberikan sumbangan rezekinya untuk acara lelang nanti yang akan dilakukan. Terima kasih banyak, salam saya kepada seluruhnya, salam sehat, salam bahagia, terlebih kurang kami mohon maaf. Sekian dan terima kasih. 谢谢我们Pak Bobby，谢谢。 Saya mewakili panitia Cikole mengucapkan ribuan terima kasih kepada tamu undangan kita, juga tamu-tamu dari luar, baik dari Malaysia, Jakarta, Batam, ya, bapak-bapak ibu sekalian, ya, yang ada di kota Tanjung Pinang dan di sekitarnya, yang telah meluangkan waktu untuk menghadiri acara sembahyang keselamatan di Cikole tahun 2023, ya, di hari-harian di musim hujan ini, ya.
Baik, Oke, berikutnya nanti sebentar lagi kita akan masuki acara lelang. Dan sebelumnya kita saksikan dulu kembang api. Kami persilakan semua artis. Lai, wami yu qi, su yu de ge shou chu chang. Oke, la shi. Ya, sebelum kita mulai lelang, saya akan umumkan apa donatur-donatur kita ya. Iya, saya pakai bahasa Tujuh aja ya. Kamsia, kita mau berterima kasih ya, mau berterima kasih kepada donatur-donatur. Ada yang sumbang air, ada yang sumbang ayam, ada yang sumbang berupa dupa, jadi banyak ya. Jadi kita mengucapkan terima kasih banyak ya kepada donatur kita. Nang Kamsia, nang Kiani sponsor ya, nang ini Pak Li Kokui, Te Nojia, Li Kokui Te Nojia, Pak Ruditan PT Buana Bintan, sampai jicap kilo ayam. 320 kg ayam potong. Pak Apeng, nopek kilo ayam potong. Pak Bonak Chandra Acoy, sampai bungkus kerupuk. Pak Hengki Suryadi Awen, satu set dupa besar 8 kaki. Jody Wirahadi Kusuma, Huang Kaixian, satu set dupa besar 12 kaki. Ayo Chen Wujuan, Kak Ajuan, sisi. Pak Alek dan Lim Sui Hok, bengkel Mandala Jaya, rice cooker ukuran 23 liter. Aheng, kue liheng. Kijang barek motor, satu set dupa besar 12 kaki dan satu set lilin
100 kin. Terus PT Nam Chuan Long, oh Nam Chuan Long Xiang Lacu, oh Lacu Chan, Hiolong, oh Cikolai Hiolong, sponsor satu set dupa besar 8 kaki, toko Cuaki, toko Cuaki, sponsor satu set dupa besar 8 kaki, 10 dus minuman Samford botol 330 ml. Anthony PT Simtek pembuatan sumur bor. Oh, sisi. Dan Ayong toko Setia Jaya beras Bumi Ayu dan Yoyo total 225 kg. Tio Kim Chai PT Terminal Budidaya Bintan 67 helai baju batik untuk panitia sisi. Terus Evi Elina PT Rezeki Abadi Indah 600 dus air minimal mineral Bestari botol 300 ml. Bintono PT Sukses Bintan Pertama minuman botol 330 ml total 100 dus terdiri dari Coca-Cola, Spirit, Sprite dan Fanta. Satu dus angpau. Ini Fahui. Fahui Ahui. Ukiran senpai, ukiran senpai untuk ukiran senpai untuk Wiswati Tiktu untuk Wiswati Tzu Leng Seng Ui ukuran senpai ya. Terus soy cua Soi Chua toko Samli dupa 1200 bungkus. Te Among toko berlian motor satu set dupa 10 kaki. Tan Meng Yong toko Hello Second satu set dupa 10 kaki. Tan Juli pabrik sofa Tuapaya dua piece kuici. Oh bantalan sembayang untuk ya nang kuiking payai bantalan sembayang. Terus Salim PT Jaya Pinang Sukses, Salim PT Jaya Pinang Sukses 100 minuman kaleng cincau 10 dus Yos teh bunga kota 10 kes minuman kaleng 5 dus aqua botol 330 ml 5 dus Bestari botol 300 ml. Haryani toko David satu dus dupa kecil dan dua dus lilin kecil. Lau Hui Tong Suhu toko Agung Batu Dua satu set lilin 30 kin. Kusnadi Aan Samford 33 dus Samford botol 330 ml 30 dus Samford gelas 220 ml. Edi Hartono PT Citra Perdana Mandiri New Green Tea botol 10 dus. Bandi PT Pan Baruna 50 dus air mineral Rafael botol 350 ml 25 dus of course 200 ml. Eko Haryanto PT Prima Bintan Hayanto PT Prima Bintan Mulia Tanma, Mulia Tama 15 dus minuman kaleng soya 300 ml. Asrianto Kepala Desa Tuapaya 20 dus minuman kaleng Spirit dan Fanta. Ekmeng Toko Ceria 14 dus minuman kaleng cincau. Ekbeng 5 dus minuman kaleng cincau, Pokuang bakso ikan 700 biji, Hongkuang toko Rapi Jaya satu set tenglang, toko Marvin Jaya 30 lusin air teh Javana, Lanci Cao, satu
pot bunga untuk lelang keluarga dan pembuatan untuk naga 9 ekor ya, naga 9 ekor di rumah Tikong. Rumah Tikong depan yaitu keluarga Bu Tan Go We dan Pak Yadilo Atiam. Terus tadi kan hadirin